Selamat pagi, kami daripada kumpulan 8. Tajuk kami ialah Asas Kemahiran Shuttle Drill, Latihan Penggung. Nama saya William Su Song Wei. Okay. Nama saya Jin Wei Ming. Nama saya Carlson Chong Feng Jun. Nama saya Lin Ji Rong. Nama saya Yu Jun Seng. Dan kita akan membuat latihan, iaitu latihan penggung. Jom. Okay, sekarang saya akan membentangkan teknik yang pertama, iaitu net and drop shot drills. Okay, ini teknik drills ni memang senang saja. Kita buat dekat dengan net, kita hanya touch je. Tak payah nak pukul, just touch melepasi net ni. Dengan kalau boleh melekat dengan net dengan rapat, lagi bagus. So saya akan mendemonstrasikan macam mana kita buat drills ini dengan latihan berikut. Sekarang kita masuk kepada drill kedua, iaitu dinama sebagai net cue. Dan apabila pemain melihat bola itu tinggi di bahagian net, dan mereka perlu ambil peluang untuk melakukan pukulan smash. Sekarang saya perkenalkan kemahiran yang ketiga, iaitu kemahiran forehand lob dengan backhand lob cross court. So kemahiran ini kita pakai untuk permainan sebenarnya supaya pemain dapat ambil kesempatan untuk balik ke tempat asal semasa defending. Demonstrasikan kemahiran tersebut. Lepas tu dia untuk belakang untuk menerima untuk melakukan aktiviti lock. Tadi kita saksikan atlet kita untuk melakukan aktiviti ini. We'll be right back.
aktiviti sebenarnya yang kita lakukan. Aktiviti ini boleh diaplikasikan kepada mana-mana pihak yang boleh membantu aktiviti ini dari kami. Terima kasih. Thank you.